Kamu lebih. Putus. Coba, Bib. Ayo keluar. Kamu gini. Dengan, dengan. Kaki satu. Oi, kau urut perut dia. Ya bang, kalau itu sudah kan. Ibu kepada kebau yang berkepala dua ni ada menunjukkan simptom nak susah nak keluarkan anak lah. Ramai 6 orang. Ah, 6 orang tarik tak boleh keluar. Daripada pukul apa tu? Daripada pukul pagi lah, dalam pukul 11 macam tu. Pukul 10, 11 lah macam tu. Itu orang cuba tarik 6 orang. Tapi tak boleh nak keluar. Anak dia ni dah mati dalam, mungkin dalam dah sehari, sehari setengah lah mati. Ah, semalam masa kita tarik tu dah mati. Tapi sayanglah sebab apa nama, dia keluar tapi tak hidup. Kalau hidup mungkin jadi satu benda yang apa, pelik lah dekat sini kan.